Saya y yang... en tahun put asal dengar put... uh, pada semua yang mengikuti uh, siaran uh, langsung ceramah pada malam ini. pertama tamunya saya ucapkan ribuan terima kasih kepada tuan-tuan uh, yang meluangkan masa untuk mendengar Uh, ceramah. Kita memasuki uh, pendanaan raya negeri. Satu proses demokrasi. Satu proses demokrasi di dalam negara kita bagi memilih kerajaan. Dan seharusnya rakyat, kita sebagai pengundi, tuan-tuan, uh, abang-abang, kakak-kakak, adik-adik, Sebelum membuat keputusan yang penting, sebelum membuat uh, pilihan yang cukup penting, mencari uh, penjelasan, mencari penerangan. Sekarang ni zaman internet. ni maklumat semua di hujung jari. Misalnya kita malam ini ada ceramah. Sebab itu ceramah. Malam ini kita buat ceramah online. Seharusnya kita boleh buat ceramah secara terbuka. Untuk apa? Untuk tuan-tuan, para pengundi, rakyat boleh datang dengar untuk dapat penjelasan. Tak ada masalah kalau tuan-tuan, ibu ayah, abang-abang, kakak-kakak, adik-adik masih marah ataupun um, sudah ada ketetapan ataupun mungkin skeptikal, kritis kepada pakatan harapan atau mungkin cenderung kepada parti itu atau parti ini tidak ada masalah. Tapi sebagai rakyat, sebagai pengundi kita kena ingat. Uh, hak kita dan kita kena lakukan em um, cara uh, yang betul dalam kita ingin membuat uh, pilihan atau un untuk mengundi nanti. Maka itu datang tuan-tuan malam ini ada yang dengar ceramah, dengar ceramah online atau yang semak ada yang datang ke kita sudah mula ceramah terbuka uh, di pekarangan-pekarangan uh, bilik gerakan. Datanglah, dengarlah penjelasan dulu. Tak apalah kalau tuan-tuan orang UMNO sekalipun. Kalau besok ada ceramah Barisan Nasional, pergilah dengar. Malam hari hari ini ada ceramah keadilan, datanglah dengar. Ada ceramah perkataan harapan, datanglah dengar. Dengar kedua-dua belah pihak, kemudian barulah kita boleh buat pertimbangan. Dengar penjelasan daripada semua pihak, barulah kita boleh buat pertimbangan. Macam mana kita nak buat pertimbangan? Macam mana kita nak buat pilihan? Bagaimana kita nak buat keputusan? Kalau kita tidak mendengar penjelasan ataupun mendengar penerangan daripada parti-parti yang bertanding. Ya. Saya malam ini uh, hadir sebagai penceramah mewakili keadilan. Ya, hari ini keadilan bertanding dalam pilihan raya uh, negeri Johor ini menggunakan logo keadilan. Ha? Logo keadilan. Ya, tapi kami masih lagi dalam gabungan Pakatan Harapan. Taktik dan strategi kita memilih untuk menggunakan logo keadilan. Tidak ada masalah. Di Pian Raya Negeri Sabah juga, kita menggunakan logo keadilan. Ibu ayah hadirin dan hadirat sekalian, saya nak sahut ataupun nak sambung apa yang disebut oleh sahabat saya tadi, ya, pengacara majlis, saudara um, Azam. Ya. Penting nak bagi tahu pada tuan-tuan, ibu ayah, para pengundi Negeri Johor, abang-abang, kakak-kakak, adik-adik. Pian Raya Negeri Johor ni, seperti yang disebut oleh sahabat saya tadi, Pakatan Harapan, Keadilan, tidak mahukan pilihan raya ini. Kita tak mahu pilihan raya ini. Kenapa nak buat pilihan raya negeri sekarang? Bukankah tak sampai setahun lagi kita dah boleh melakukan atau melaks atau uh, kita sudah boleh melakukan pilihan raya umum? Kenapa nak buat pilihan raya negeri sekarang? Tak boleh tunggukah pilihan raya umum? Sebab itu Pakatan Harapan menyatakan dengan jelas kita tak mahukan bulan raya ini. Sebab itu Pakatan Harapan menyatakan sokongan kepada Menteri Besar Jawa. Uh, Menteri Besar Kerajaan pintu belakang. Huh? Tak apa. Teruskan. Tadbir. Sehingga tamat penggal. Uh, kemudian kita masuk ke langgang sama-sama. Kita sokong. Yang penting sekarang adalah untuk selesaikan masalah rakyat. Kita baru. Belum keluar lagi pun daripada cabaran wabak pandemik COVID-19. Itu yang sepatutnya menjadi tumpuan. Itu yang sepatutnya menjadi fokus. Sebab itu Pakatan Harapan, tanda tangan MOU di peringkat persekutuan dengan Perdana Menteri Ismail Sabri. Sebab kita tak mau, kita tak mau lagi polemik politik. Cukup, cukup, cukup. Rakyat nak fed up. Rakyat tengah susah. Rakyat struggling. Orang muda ramai yang hilang kerja. Dua tahun lockdown. Kenapa nak buat pilihan raya? Tak perlu. Teruskan kerajaan. Fokus untuk pemulihan ekonomi. Kita sokong, kita dukung. Maka itu di peringkat persekutuan kita tanda tangan MOU dengan Perdana Menteri Ismail Sabri. Supaya tu cukuplah polemik politik ni. Ya. Kalau tuan-tuan nak -tuan, ingat sepatutnya tuan-tuan semua boleh bersetuju ini semuanya berlaku apabila berlakunya sikap tamak haloba setengah pemimpin ha, yang menyaksikan langkah Sheraton. Ha? Merampas kerajaan ataupun mandat yang telah diberikan oleh rakyat pada pilihan raya umum yang lalu. Sebab itu kita katakan ramai pimpinan um, uh, Pakatan Harapan menyatakan dengan jelas, kita tak mahu pilihan raya ini. Adun-adun ha? Pakatan Harapan di Dewan undang negeri Johor lah menyatakan sokongan kepada Menteri Besar. Luluskan belanjawan negeri Johor dan sebagainya. Teruskan. Fokus ke kita adalah pemulihan ekonomi rakyat. Kenapa nak buat pilihan raya? Berapa kos pilihan raya? 95 juta? 100 juta? Bukankah 100 juta? 90 juta ini sepatutnya ha? Ini boleh digunakan untuk harga barang naik sekarang. Harga telur naik. Harga ayam naik. 100 juta ni saya ingat banyak yang boleh dilakukan untuk membantu ha? memberikan subsidi kepada bagi mengawal atau menurunkan atau menstabilkan harga-harga barang makanan yang memberikan kesan kepada rakyat. Ini yang sepatutnya kerajaan lakukan. Ini sepatutnya yang kerajaan fokus. Ini yang kita minta mereka buat. Sebab itu kita tantangan MOU di peringkat persekutuan. Sebab tu di Johor mereka Pakatan Harapan Johor juga ada under, ada understanding dengan kerajaan pintu belakang. Abno huh? Nasional. Tapi kenapa? Kenapa perlu buat pilihan raya? Mereka bubarkan Dewan Undangan Negeri dan paksa pilihan raya diadakan. Tuan-tuan, ibu ayah uh, hadirin hadap sekalian para pengundi di Dengar Johor, saya minta tuan-tuan uh, memikirkan tentang perkara ini di di peringkat persekutuan saya sebut tadi ya kita tahu rakyat dah bosan ya dua kita pilihan raya sepatutnya itu kerajaan 5 tahun satu penggal tapi hari ini kita dah tukar sampai tiga kerajaan sedap tuan-tuan bukan tuan-tuan saja -tuan, kaki tangan kerajaan semua orang kan kecewa tidak percaya lagi pada politik maka itu kita tangan-tangan MOU untuk menghentikan segala polemik politik meredakan suhu dan bukan sekadar itu. MOU yang kita tanda tangan juga mengandungi segala perkara-perkara penting untuk masa depan negara. Apa yang kita ikat? Kita tanda tangan Datuk Seri Anwar Ibrahim, Tuan Mat Sabu, Tuan Lim Guan Eng, tanda tangan perjanjian persefahaman dengan Perdana Menteri. Dan bukan sekadar itu, dalam perjanjian itu kita ikat perkara-perkara utama, perkara-perkara penting, perkara-perkara prinsip untuk negara yang lebih baik. Apa dia? Dua penggal Perdana Menteri. Apa dia? undi 18. Apa dia? Memperkasakan Sabah Sarawak. Apa dia? Apa apa nama ni uh, Pak? Paket rangsangan ekonomi, pemulihan ekonomi. Uh, untuk rakyat. Untuk keluar daripada eh uh, eh uh, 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 belenggu uh, eh COVID-19 ini. Uh? Apa lagi yang penting? Akta anti lompat. Ini semua perkara-perkara utama yang kita ikat dalam tanda tangan atau dalam perjanjian persahabatan kita dengan perdana menteri. Jadi tuan-tuan ibu ayah hadir nak sekarang sebab hal ini juga terkait ada di kalangan para penyokong para pengundi Pakatan Harapan mempersoalkan apakah Pakatan Harapan sudah tidak lagi Pakatan Harapan sudah tidak lagi melawan kepada Uh, kerajaan atau tidak lagi uh, mau uh, menentang atau menyuarakan hak rakyat dan sebagainya tidak tuan-tuan tidak tidak benar tidak betul ya huh? kita tanda tangan MOU tu kerana kera rakyat sudah fed up rakyat mau full stop kita tanda tangan MOU tu untuk kita redakan. dan kita sertakan sekali kita ikat sekali MOU itu dengan perkara-perkara uh, prinsip untuk kestabilan negara Nah ini saya nak jelaskan. Hari ini di Johor mereka kata mereka perlukan pelan raya negeri untuk mencari kestabilan. Ini tuan-tuan ibu ayah, abang-abang, kakak-kakak, adik-adik dengar betul-betul. Itu tema UMNO dan Best National. Kestabilan. Maknanya mereka perlukan pelan raya Walaupun Pakatan Harapan sudah mendukung kerajaan pintu belakang ini, tapi mereka kata mereka tetap perlukan pelan raya mandat baru untuk kestabilan. Ini kita kena ingat betul-betul tuan-tuan. Jangan kita ulang lagi. Apa sebenarnya kestabilan bagi negeri atau negara atau bagi rakyat yang lebih penting lagi. Kestabilan sepatutnya bagi kita sebagai rakyat. Tuan-tuan, abang, kakak, adik di luar sana, kestabilan kita sebagai rakyat. Sebagai, ada yang meniaga, ada yang bekerja, ada yang ada kaki tangan kerajaan, ada kaki, ada tangan swasta. Adalah apabila institusi-institusi di negara kita itu bebas dan adil. Tidak ada berat sebelah. Itu baru kestabilan. Contoh, kalau ada yang buat salah. Baik yang di atas maupun yang di bawah yang buat salah. Hukumannya sama saja. Bagaimana itu boleh tercapai? Bagaimana itu boleh berlaku? Apabila agensi, sistem, institusi kita bebas, berintegriti, tidak memihak kepada siapa-siapa, baru kita dapat. Itu baru artinya kestabilan. Itu sepatutnya kestabilan yang kita mahukan. Jadi hari ini, kalau kita faham kestabilan yang di nyanyikan oleh AMNO dan Barisan Nasional. kemarin timbalan presiden AMNO menyatakan ah, kita memanggil pilihan raya ini kerana kita mahukan kestabilan. Kestabilan apa yang dia mahukan? Dia, dia kata kestabilan itu adalah kestabilan dalam konteks Barisan Nasional perlu super majority, majority yang besar barulah stabil. Tuan-tuan, ha? -tuan, 2008 2008 mereka hilang 2/3 majoriti di parlimen 2009 kita dengar sebuah uh, kisah ataupun kita dengar sebuah uh, uh, penubuhan 1MDB uh, 2010 Datuk Seri Anwar Ibrahim memberi amaran bahawa 1MDB ini akan menjadi malapetaka besar kepada negara pada ketika mereka hilang. Tidak ada lagi 2 per 3 majoriti di parlimen. Mereka boleh. Ini apa yang berlaku. UMNO dan Bersasional boleh. Dan hari ini tuan-tuan sendiri tahu apa yang berlaku terhadap skandal 1MDB. Ya, satu dunia. Eh, kecuali kita. Di negara kita, rakyat. Di, kecuali kita di Malaysia. Ini saja yang ambil tak kisah atau tak peduli dengan apa yang berlaku dalam isu 1MDB. Ini ketika mereka tidak ada 2 per 3 majoriti. Walaupun mereka sebagai contoh ha, hal yang cukup besar. Satu rompakan di siang hari skam terbesar boleh dilakukan. Di peringkat tertinggi kepimpinan kerajaan. Dan hari ini di Johor dengan tema mereka perlukan, kita perlukan kestabilan. Kestabilan apa? Dengan majoriti yang besar. Apakah kita nak biarkan benda ini? Apakah ini erti kestabilan? Tidak, tuan-tuan, tidak, tidak. Kita tidak boleh benarkan. Ini bukan kestabilan. Kestabilan itu hanya akan tercapai apabila kita mempunyai institusi-institusi yang bebas. Institusi-institusi yang mana rakyat boleh harapkan, rakyat boleh bergantung harap, tak kira siapa, tak kira warna kulit Melayu, Cina, India, Iban, Kadazan. Kalau kita ada masalah, kita boleh merujuk dan kita tahu hak kita akan dibela. Itu baru kestabilan. Kalau kita ada problem, kalau kita memerlukan bantuan, kita tahu kalau kita pergi dan kita bawa masalah kita dan masalah kita akan didengar dengan betul. Itu baru kestabilan. Sebab itu saya katakan kepada tuan-tuan, ingat. Saya jelaskan semalam uh, semalam, malam ini. Saya jelaskan sekali lagi. Jangan lagi kita terperangkap. Jangan lagi kita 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 uh, ingat bahawa kestabilan itu adalah dengan mewujudkan kerajaan yang mempunyai majoriti yang besar. Tak betul. Kita menang pakatan harapan menang 2018 dan kita boleh mentadbir dengan baik. Uh, selama 22 bulan Hingga ada pengkhianatan. Yang stabil itu bila ada pengkhianatan. Itu yang menjadi tak stabil. Itu yang menjadi tak stabil. Bukan kerana majoriti yang kurang atau sebagainya. Kerajaan menjadi tak stabil yang sampai hari ini yang menjadi tak stabil. Negara, politik negara kita kerana bermula daripada langkah syaratan. Dan hari ini orang itu. Nama dia Tan Sri Muhyiddin Yassin. Datang ke negeri Johor ke negerinya sendiri dan menyatakan bahawa ha, dia lah pembela kepada rakyat Johor. Dia lah pembela kepada suara rakyat Johor. Ha? Walau dia lah punca. Tuan-tuan, kita pilih pilihan raya ni. Kita Tuan-tuan mengundi pilihan raya. Mengundi untuk pilihan raya, untuk memilih kerajaan. Mengundi untuk kerajaan yang akan mentadbir selama lima tahun. Itu sistem pilihan raya. Itu sistem demokrasi. Lima tahun. Satu penggal, lima tahun. Di negeri Selangor, di Pulau Pinang, itu yang dilakukan oleh rakyat negeri Selangor, pengundi negeri Selangor, di Pulau Pinang. 2008 mereka memilih Pakatan Rakyat ya, pada ketika itu. Mentadbir satu penggal, dilihat performannya uh, pencapaiannya bagus dan baik karya yang tak pernah berlaku di zaman UMNO dan Barisan Nasional boleh dilakukan oleh kerajaan Pakatan Rakyat atau Pakatan Harapan di Negeri Selangor air percuma uh, dari yang baru lahir sehinggalah ke liang lahat begitu kebajikan yang boleh di dibiayai ataupun boleh program-program yang boleh dilaksanakan oleh kerajaan negeri Selangor. Ya? Dengan jumlah pendapatan yang sama. Hasil yang sama. Zaman AMNO pun hasilnya begitu juga, lebih kurang 2 bilion. Ha? Tapi kenapa zaman AMNO tak boleh buat? Kenapa zaman pakatan boleh buat? Sebab itu rakyat terus memberi dukungan pada 2013 dan seterusnya pada 2018. Jadi begitulah sepatutnya kita dalam sebagai rakyat sebagai pengundi membuat pilihan kita mengundi sepatutnya untuk melihat kerajaan itu selama satu penggal barulah kita boleh buat perbandingan Ini saya nak cakap jujur ramai di dalam di luar sana ataupun para para, para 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 pendengar saya minta maaf ya tuan-tuan ramai yang mengundi pakatan harapan itu. ya saya saya mohon maaf ya atas um, segala ke, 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 keributan yang berlaku akibat langkah syaitan kerana satu dua manusia yang tamak yang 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 apa yang tamak yang penuh dengan cita-cita niat peribadi ya, yang akhirnya hari ini negara kita menjadi huhala pada hari ini kerana mereka yang mengkhianati mandat rakyat ya. saya mohon maaf ya. dan saya nak sambung bahawa sepatutnya kita dapat Kalaulah tidak ada pengkhianatan tu kan patut boleh dibiarkan lima satu satu penggal lima tahun. Kemudian tahun depan pilihan raya umum. Nah, pulangkan kembali kepada rakyat. Barulah tuan-tuan boleh nilaikan. 22 bulan itu yang dinyanyikan oleh AMNO Barisan Nasional termasuk PAS 22 bulan, 22 bulan. 22 bulan apa tuan-tuan? 22 bulan. 22 bulan itu tak sampai 2 tahun. Kalau ikut belanjawan, baru satu saja belanjawan yang sempat dibentangkan oleh Kerajaan Pakatan Harapan dan dapat dilaksanakan sepenuhnya. Belanjawan tahun 2019. Mana mungkin kita buat boleh membuat tuan-tuan sebagai pengundi ya, yeah. yang telah mula sedar. Ini saya nak bagi tahu. Kita mula, mula ada keberanian untuk Ya mungkin 20 tahun dulu kita mungkin tak terfikir. Ya mungkin di Kelantan itu lebih lama lagi. Tapi di pantai barat, di Selangor dan sebagainya, di, di, di Pulau Pinang dan sebagainya, tak pernah terfikir. Tapi 2008, Tuk Seri Anwar Ibrahim mengabungkan semua kekuatan dan rakyat memberi peluang kepada satu pasukan baru untuk mentadbir. Dan dan terbukti akhirnya pada 2008, rakyat Selangor, rakyat Pulau Pinang, Bukan hanya UMNO dan Barisan Nasional saja yang boleh memerintah negara ini. Bukan hanya UMNO dan Barisan Nasional saja yang boleh memerintah negeri ini. Ada lagi pasukan yang boleh mentadbir dengan jauh lebih baik. Jauh lebih baik. Maka itu tuan-tuan hari ini. Pada 2018 kemarin. Begitu. Kepercayaan rakyat. 2008. Dua negeri. Tiga negeri. Dan seterusnya 2013. Pakatan rakyat. Pakatan menafikan Uni Popular Amnu dan Bersenjata, itu kemajuannya pelahan pelahan bukit demi duk, bukit kita daki meyakini rakyat bahawa kalau dulu tak terfikir orang bahawa hanya bahawa Malaysia ini hanya ditadbir oleh cacing, tapi sesudah 2018, sesudah 2008, 2013 segala tabu-tabu itu. Segala momokan itu sudah kita perlahan-lahan dan akhirnya pada 2018 tuan-tuan rakyat negeri Johor sendiri itulah mencipta sejarah. Kenapa tuan-tuan tuan-tuan buat keputusan itu? Karena tuan-tuan telah melihat apa yang berlaku uh, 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 di, di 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 Selangor atau misalnya atau di Pulau Pinang dan tuan-tuan telah berani untuk membuat perubahan. Ayuh kita cuba di negeri Johor. 22 bulan tak sampai dua tahun. Bagaimana nak buat perbandingan? Sebab itu saya minta, tuan-tuan. Ramai yang mendengar ini mungkin, saya yakin ramai yang mendengar ini semua pun mengundi Pakatan Harapan. Ramai juga yang mendengar ini mungkin kecewa dengan Pakatan Harapan. Saya, saya terima tuan-tuan. Tapi saya minta berlakulah. Kita uh, hari ini rakyat semua celik. Rakyat semua sudah cerdik kita punya uh, akses kepada um maklumat di, di hujung jari kita ya yeah. saya lihat um pencapaian pakatan harapan di negeri johor banyak juga walaupun 22 bulan banyak juga yang sempat dilakukan saya lihat uh, tadi keluar di um, di facebook ya yeah. not bad bagi saya ini satu uh, Ah, boleh nampak? Tak boleh nampak eh. Ini baru 22 bulan. Jawatan Menteri Besar dihadkan dua penggal. Kat Sihat Johor, RM500. Bayaran sewa PPR. Tunggakan 50% diskaun. Insentif khusus perkahwinan percuma. Insentif harapan siswa. Pengecualian bayaran lesen penjaja. Kim Takaful Warga Emas. Air percuma 10 meter padu. Tuan-tuan, ini baru betul kalau Tuan-tuan nak buat perbandingan. Tapi ini baru 22 bulan. Kita, kaum ibu mengandungkan anak itu pun ada sistemnya yang telah Tuhan tetapkan. Allah tetapkan. 9 bulan. Begitu juga dalam sistem pilihan raya. Kita nak nilai sesuatu pemerintahan itu, satu pengal. 5 tahun. Saya tahu Tuan-tuan kecewa. Saya kecewa kerana saya tahu saya juga terima tuan-tuan punya harapan yang tinggi pada Pakatan Harapan. Kita akan mengundi Pakatan Harapan dan mengharapkan. Tapi tuan-tuan, 22 bulan pun begitu, pun begitu, pun begitu. Saya rasa tuan-tuan, kita ingin mencari jawapan. Kita ingin mencari maklumat. Kita ingin mencari penjelasan. Tuan-tuan boleh lihat paling tidak satu orang yang sering dijadikan uh, ejekan uh, Lim Guan Eng dan juga seorang lagi menteri Dr Zul menteri kesihatan uh, dua orang ni paling tidak zaman pakatan harapan memerintah mereka telah uh, merealisasikan skim MySalam Kali pertama tak pernah ada dalam sejarah 60 tahun UMNO dan Barisan Nasional jadi kerajaan. Tak pernah ada sistem ini ataupun skim ini. Skim pelindungan insuran bagi golongan B40. Hari ini kalau kerja kilang ke masuk hospital kerajaan hospital Susanah Aminah atau ke mana-mana hospital kerajaan kalau mereka disahkan menghadapi penyakit kritikal Uh, ataupun sebagainya yang terkandung di dalam apa nama ni uh, jadual penyakit itu mereka akan dapat satu amount seperti pampasan ataupun bayaran insurans itu paling tidak sempat adalah juga sempat kita buat 22 bulan mai salam skim perlindungan insurans untuk B40 saya rasa patutnya skim mai salam itu memang memberikan faedah kepada Jutaan. Jutaan rakyat Malaysia. Ya? Dari golongan berpendapatan ber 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 rendah. Ya? Saya nak bagi tahu ini fakta tuan-tuan. Kita cari fakta. Ha, kalau tuan-tuan ada ramai juga yang mengikuti posting bosku. Ya, dia selalu kalau di dalam Facebook dia handal lah. Bila masuk mahkamah semua dia tak tahu. kan? Ya? Tak perlu. Tuan-tuan tak perlu risau. Zaman sekarang ni zaman internet. Google saja. My salam. Ha? Ambil handphone Google My Salam. Yeah? My Salam. Inisiatif Zaman Pakatan Harapan. Skim Pelindungan Insurans untuk golongan berpendapatan rendah. Saya daripada keadilan. Kita punya timbalan Perdana Menteri Wanita yang pertama. Datuk Seri Dr. Wan Azizah. Jadi timbalan Perdana Menteri dan jadi Menteri Wanita. Apa dia buat? Apa dia usahakan? Sama timbalan beliau. Hai Suri. ini juga seperti yang terkandung dalam sebab terkandung di dalam manifesto Pakatan Harapan. Hai Suri, I Suri. Apa itu Hai Suri? Caruman KWSP untuk suri rumah. Itu sempat sempat juga kita buatlah. Sempat juga kita buat. Dan banyak lagi sebenarnya tuan-tuan. Ha? Paling tidak walaupun 22 bulan satu tempat cuma satu uh, belanjawan ya, sempat juga kita buat uh, insentif atau program atau skim untuk rakyat. Ya. Saya ingat soal internet tak usah cakap lah. Saya rasa kawan-kawan pun -kawan masih ingat 4 tahun lalu terbaik saja Pakatan Harapan menang. Para menteri yang lantang dan juga merupakan bidang tugas beliau berkaitan dengan internet ini, data internet ini diberi amaran kepada telco. Ha? Ya. Sehingga 31 hari bulan Jangan sampai tak turunkan harga data Unify, data internet Banyak lagi tuan-tuan, banyak lagi ya. Jadi, barulah Kalau Kalaulah tuan-tuan nak mencari Ataupun nak membuat perbandingan Atau nak mencari apakah Kita kena jujur pada diri kita Cari betul-betul ha? Google dan search ha? Tak mungkin, mustahil ataupun tak munasabah kalau kita, ini soal lima tahun. Ini soal mentadbir. Mana mungkin Pakatan Harapan, Seteri Anwar Ibrahim, Perdana Sabu, Lim Guan Eng, berjuang berpuluh tahun dan seluruh kepimpinan, ha? cuba untuk menawarkan kepada rakyat, ayuh kita buat perubahan. Ayuh, cuba. Ayuh kita berikan peluang kepada Pakatan Harapan. Hari ini dia kata cukup lah. Cukup 22 bulan. Tak sampai tak sampai satu penggal. Tak sampai dua tahun. Dan hari ini akhirnya dalam pelan di Johor ni kita tengok ada satu orang pemimpin bekas Perdana Menteri ber uh, berkempen dengan tanpa segan dan silu dan uh, menyatakan saya lihat videonya dia kata kemarin uh, dia kata pakatan hancing pakatan hancing tuan-tuan kita ni ramai mungkin yang orang Melayu yang melihat ramah kita malam ini ini sebenarnya hancingnya ini ini yang hancing sebenarnya ini ke Melayu ke, Malayu, ke kemaluan terbesar kemaluan terbesar bagi kita sebagai orang Melayu tuan-tuan orang Melayu orang Islam tak kiralah tuan-tuan kakitangan kerajaan orang AMNO pemimpin AMNO tanyalah tuan-tuan apa kita nak jawab apa kita nak bagi tahu kepada anak cucu kita yang dah ada cucu yang ada anak yang ada menantu apa kita nak bagi tahu ini pemimpin itu datang ke Johor berkempen dia kata pakatan hancing tahun 2010 tahun 2010 Datuk Seri Anwar Ibrahim memberikan amaran kepada Najib Tun Razak bahawa 1MDB ini akan menjahanamkan negara bahawa 1MDB ini scam 2010 Anwar Ibrahim cakap ada orang kata Anwar Ibrahim tak cakap lagi dah tak, tak cakap lagi pasal 1MDB tonton Google lah 2010 Anwar beri amaran, 2011 Anwar bagi amaran, 2012, 2013, 2014, 2015 sampai dia masuk penjara. Anwar Ibrahim masih lagi menyatakan memberi amaran kepada negara tentang 1MDB. Ah ini tuan-tuan tahu. Siapa ni? Ini orang AMNO. Ini bukan hal main-main tuan-tuan. Ini bekas CEO Astro. Menerima apa? Menerima rumah. Bernilai 42 juta di London. Didedahkan oleh siapa? Oleh bekas kekasihnya. Apa kata bekas kekasihnya? Tim Lesnar. Di mahkamah. Di New York. Bahawa kekasihnya ini. Bekas kekasihnya ini. Mengugut beliau. Kalau tidak. Dia akan dedahkan apa yang beliau lakukan. Dalam skandal 1MDB. Maka Tim Lesnar ini. Menggunakan duit 1MDB duit 1MDB ni duit yang kita saya tuan-tuan anak cucu tuan-tuan yang terpaksa membayar hutang 1MDB berjumlah 4 332 bilion. Kalau ikut kata ataupun penjelasan daripada uh, Lim Guan Eng di Parlimen siang tadi saya ingat atau semalam di kamar uh, speaker campur edah dan sebagainya, hutang 1MDB itu boleh mencecah sampai 50 bilion. Dan ini sebahagiannya. Tim Lesnar menggunakan duit 1MDB, beli rumah 42 juta untuk Rohana bagi menutup mulut Rohana. Ini, tuan-tuan, ini maruah kita sebagai rakyat Malaysia. Inilah maruah kita sebagai orang Melayu, tuan-tuan. Saya mohon saya merayu, tuan-tuan tanya diri kita. Ha? Ini hari ini dia ada dan ada pula pemimpin Tan Sri Muhyiddin Yassin datang datang ke Johor, datang ke Melaka berkempen seolah-olah dialah yang melawan um, juara melawan kezaliman ataupun melawan penyelewengan dan sebagainya. Ha? Walhal ha? okeylah. Ha? Pak Pakatan Harapan ataupun Pakatan Rakyat. Ya? Ha? Ahmad Keadilan Datuk Seri Anwar uh, uh, Amanah atau sebelumnya PAS juga ya walaupun akhirnya PAS kemudian bila di bila ditanya uh, oh saya kita berpuas hati dengan penjelasan dari MDB uh, DAP huh? telah bawa isu ini daripada tahun 2010 uh, dan uh, okey 2015 akhirnya Tan Sri Muhyiddin ikut okey dia pun sedar Walaupun dia juga merupakan sebahagian daripada anggota kabinet pada ketika itu 2010 ketika amaran uh, bersaban tahun dikeluarkan bersaban waktu dikeluarkan oleh pemimpin-pemimpin pakatan terus Seri Anwar Ibrahim khususnya dan pemimpin-pemimpin lain yang lain di ha? ketika itu Tan Sri Muhyiddin dan ramai lagi orang Melayu pemimpin-pemimpin ha? kerajaan pemimpin-pemimpin amno tak percaya dengan apa yang di di disuarakan ataupun yang dinyatakan ha? dan akhirnya 2016, okey. Dia ikut sama-sama dengan Pakatan Harapan. Okey, tidak ada masalah. Ha? Dan akhirnya kita dapat menang pilihan Raya Umum ke-14. Dan tak sampai dua tahun, akhirnya dia datang dan dia khianat. Dan dia bekerjasama kembali dengan kumpulan. Yang dituduh ataupun yang kita sama-sama lawan. Kerajaan yang benarkan... Penyelewengan si siang hari pe, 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 skandal kewangan terbesar di dalam dunia yang cukup memalukan. Dia bekerjasama dengan orang itu, kumpulan itu, menjatuhkan kerajaan mandat rakyat, melakukan langkah syaratan dan hari ini dia datang ke Melaka, dia pergi ke Johor, dia menyatakan bahawa dialah uh, yang membela nasib rakyat, yang melawan kezaliman. Apa masa? Apa? Saya tidak ini, saya tak boleh. Tak masuk akal tuan-tuan. Hari ini dia datang ke Johor. Pergi ke Lakin. Pergi ke... Pergi ke... Pergi ke... Pergi ke Layang-Layang atau pergi ke... Seluruh Johor dan menyatakan bahawa... Ayuh. Kita lawan. Oh, kerajaan ini kerajaan yang korap Kerajaan ini kerajaan yang... Um, yang tidak boleh diharapkan dan sebagainya. Ha? Malah dia juga yang... Mengkhianati mandat rakyat. Haa? bekerjasama dengan kumpulan ini dan menaikkan kembali bersama-sama membentuk kerajaan. Apa logiknya, tuan-tuan? Apa logiknya? Ya? Apa logiknya? Malam. Dulu semalam, di Parlimen, Datuk Seri Anwar memfailkan notis ataupun uh, permohonan kepada speaker agar isu-isu yang dibangkitkan di New York ya, minggu lalu ataupun dua minggu lalu dapat dibahaskan di Dewan Rakyat. Ditolak dan speaker hanya benarkan uh, untuk dibahaskan di kamar uh, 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 speaker. Tak apalah. Huh? Rupanya banyak lagi. Banyak lagi yang tidak terfikir oleh kita bahawa skandal luar MDB ini begitu besar, begitu begitu dahsyatnya. Kemaluannya begitu memalunya kita sebagai rakyat Malaysia. 42 juta. Diambil untuk tutup mulut duit kita, duit rakyat kita yang menanggung hutang untuk tutup mulut kekasihnya. Banyak lagi yang didedahkan sepanjang perbicaraan di New York yang masih lagi berlangsung. Apa dia? Kita juga dengar. Rupanya ada tiga projek. Projek Uh, Magnolia, projek Maximus dan terakhir projek Catalyst. Projek Catalyst tu ini tiga projek ataupun tiga terbitan bond ha? yang didedahkan oleh Tim Lesnar. Projek Magnolia, projek uh, Maximus, projek Catalyst dan projek Catalyst ni terbitan bond yang ketiga ni tujuan dia apa? Tujuan dia untuk mendana pilihan raya umum ke-13. Ini pendedahan Tim Lesnar. Begitu dahsyatnya tuan-tuan. Berapa total bond yang diterbitkan? 6.5 bilion US dollar. Berapa lebih kurang hampir 30 ke 40 bilion bond diterbitkan. Berapa banyak yang didapat? Tim Les dah dedahkan. Saya nak tanya tuan-tuan ni. Apakah kita tak malu ataupun kita tak tak kisah ataupun tak ambil peduli? Tiga bond itu diceritakan dua daripada dua projek itu berapa banyak yang dikutip sebagai komisen yang dicuri sebagai komisen saya kira tak kurang daripada yang dia dapat lebih kurang hampir 80 juta US dollar. Kemudian total saya kira lebih kurang yang saya baca hampir setengah bilion, tak kurang setengah bilion, paling kurang setengah bilion sama yang dicuri dan ataupun komisen yang dia dapat daripada terbitan bond. Itulah dia tuan-tuan. Inilah yang dilakukan oleh projek projek 1MDB. Inilah legasi kerajaan AMNO dan Barisan Nasional, Perdana Menterinya Najib Tun Razak. Legasi 1 mdb yang ditinggalkan untuk oleh kita, kepada kita rakyat Malaysia. Dan hari ini orang itu datang ke Johor, orang itu datang berkempen dan mengeji dan mencerca uh, pada Pakatan Harapan dan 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 rakyat dan saya yakin insyaallah saya yakin tuan-tuan boleh berfikir ya? boleh menilai yang baik boleh mendapatkan penjelasan tuan-tuan tak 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 susah hari ini ya? tak susah tinggal kita saya merayu kepada tuan-tuan tinggalnya kita bertanya kepada hati dan diri kita sendiri 2022 hari ini tuan-tuan tahun 2022 apakah kita yang duduk di Johor Bahru ni misalnya Apakah kita masih lagi nak dengar dengan retorika ataupun masih lagi nak dengar dengan nyanyian lagu DAP, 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 DAP. Selangor tu DAP bersama dengan dengan keadilan sudah tiga penggal, lima, hampir hampir 15 tahun. Pergilah Selangor tu adakah masjid yang ditutup? Adakah surau yang ditutup? Adakah apa ni kegiatan agama Islam di negeri Selangor itu dihat dihadkan? atau berkurang semenjak Pakatan rakyat, Pakatan harapan pemerintah pergilah di Pulau Pinang. Ini tahun 2022, 2022 ha? di EP, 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 di EP. Anwar Anwar, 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 Anwar penipu, Anwar itu Anwar ini, Anwar tak jadi perdana menteri lagi pun. Beliau belum jadi perdana menteri lagi pun. Belum jadi perdana menteri lagi pun. Anwar itu, Anwar ini, Anwar itu, Anwar ini. Inilah manusia yang bernama Anwar Ibrahim. Yang memberi amaran kepada rakyat dan negara pada tahun 2010 tentang 1MDB. Dan akhirnya, kita tonton sendiri lihat dan saksikan betapa dahsyatnya skandal ini. Maruah rakyat, maruah negara dan yang terkesannya kita sebagai rakyat. Yang terpaksa menanggung beban hutang 4, 30, 40, 50 bilion 1MDB. Ya. Jadi saya merayu kepada tuan-tuan, ibu ayah, adik-adik sekalian. Ini bukan masanya untuk kita masuk Pian raya bertanding dan sebagainya. Sepatutnya waktu ini adalah waktu untuk kita baik daripada pembangkang dan kerajaan bersama-sama untuk membantu rakyat untuk keluar daripada pandemik ini. Itu sepatutnya bukan menghadap pelan raya. Bukan ini yang kita mahukan. Dan itulah yang dilakukan oleh UMNO dan Barisan Nasional. Saya merayu kepada tuan-tuan, ibu ayah hadirin hadir, dan hadir. sekalian. Saya merayu. Saya merayu beri peluang. Saya merayu. Tuan-tuan hari ini nak menyokong UMNO, BN silakan. Nak menyokong siapa saja pun silakan. Saya cuma minta, saya rayu. Ha? Kita nak buat keputusan, kita nak buat pilihan. Kita nak buat pertimbangan. Kita nak pilih siapa. Carilah, bacalah, rujuk. Kalau ada ceramah, pergilah. Ha? Kalau ada ceramah BN, pergilah ceramah BN. Kalau ada ceramah perkataan Harapan, pergilah. Dengarlah. Dengarlah. Dan nilaikan. Bacalah. Ha? InsyaAllah, saya yakin insyaAllah, tuan-tuan. Beri -tuan, peluang, Bagi keyakinan kepada perkataan Harapan, pada keadilan, insyaAllah. Ha? Kita akan buktikan. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak-banyak kepada saudara Khairul Anwar. Uh, terima kasih uh, di atas pencerahan dan syarahan beliau sebentar tadi. Tuan-puan harus ingat. Kenapa kerajaan BN membubarkan sidang DUN walaupun dalam keadaan pandemik belum selesai? Kerana mereka tahu semakin ramai yang keluar mengundi, semakin kecil potensi mereka untuk mengekalkan kuasa. Sebenarnya mereka memperolehi kerajaan ini bukan melalui mandat rakyat. Jadi harapan mereka mengadakan pilihan raya dalam situasi hari ini untuk memastikan jumlah yang keluar mengundi rendah. Jadi tuan-puan harus ingat, keluarlah beramai-ramai untuk mengundi. Kerana semakin ramai, adik-adik, kakak-kakak yang keluar mengundi dengan mengundi calon Pakatan Harapan. Dengan itu, peluang untuk UMNO BN kembali berkuasa semakin rendah. Untuk meneruskan program ceramah kita pada malam ini, kami tampilkan mantan Esko Kerajaan Negeri Johor, Cikgu Aminul Huda Hassan, calon N21 Pariani dengan ini dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. wa ajma Walladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq li yuzhirahu wa ladinu kulli. Rihal musikum. Terima kasih kepada saudara bakal secara majlis yang dikasihi Bapak saya yang baru saja menyampaikan ramah dengan begitu semangat saudara Keril, eh? wakili keadilan, nampaknya rakan-rakan lain belum sampai. Kalau macam mana pun, kita akan terus menyampaikan maklumat kepada rakyat dalam pilihan raya yang dipaksakan oleh kerajaan yang kita pun tak tahu nak namakan kerajaan yang lepas kerajaan Johor ni. Kerajaan PN ataupun kerajaan BN. Sebab kita pun bertanya semasa dalam sidang dewan. Kerajaan yang ada sekarang ni kerajaan BN atau kerajaan PN. Sehinggakan kan dibesar pada waktu itu tak reti nak jawab. Dan dia pun tak jawab. Sebab apa? Sebab kita tahu mereka lehat, kita melihat di luar seolah-olahnya mereka bersatu. Tetapi hati-hati mereka berpecah. Inilah yang dinyatakan oleh Allah di dalam Al-Quran. Tahsubuhum jami'a wa kulubuhum syatta. Kita melihat mereka seolah-olah hanya bersatu. Tetapi hati-hati mereka berpecah. Dan ini terbukti dalam pilihan raya Melaka. Dan seterusnya dalam pilihan raya di negeri Johor. Di peringkat federal, mereka duduk sebagai satu kerajaan. Perangkat negeri Johor sebelum bubar, mereka duduk sebagai sebuah kerajaan. Sehingga kan waktu nak bubar pun, ahli-ahli esko -ahli di kalangan ahli-ahli bersatu, mereka pun tak tahu. Betul ke? Sebab saya ni kawan-kawan bersatu, kawan juga sebab sama-sama kempen dulu. Masa pilihan raya 2014, eh 2018, pilihan raya ke-14, kami sama-sama sementas. Kami sama-sama berceramah. Termasuk presiden bersatu. Termasuk penasihat bersatu. Kami bersama ceramah. Dan apabila berlakunya langkah Sheraton, lalu tertubuhlah kerajaan yang tak ada nama. Sekejap nama PN, sekejap nama PN. Sehingga bila dibubar pun, esko yang daripada kalangan rakan-rakan bersatu, dia hari nak bubar baru dia tahu. Inilah sebenarnya kerajaan yang kalau kita lihat, bagaimana kerapuhan yang kononnya tak stabil bila apabila arwah Dato' Osman Sapian meninggal, maka dikata tak stabil. Sebenarnya daripada awal dah tak stabil. Patutnya kalau nak bilang raya, masa langkah syaratan, masa 2828. 28. Pakatan Harapan pada waktu itu ada 28 mereka yang curi kerajaan tu pun berada ada 28. Lalu dia curi seorang daripada ahli keadilan iaitu Adun Pemanis. Dia jadi 29. Maknanya tak tak memang dah tak stabil. Kenapa tak bubar saja pada waktu itu untuk memberikan mandat baru pada rakyat yang belum ada lagi COVID, yang tidak ada lagi masalah kesihatan yang mengganggu rakyat pada hari ini. Sedangkan pada hari ini kita lihat tuan-tuan dan puan-puan bagaimana rakyat berada dalam keadaan yang sukar untuk urusan keluarga mereka. Ada di kalangan pekerja-pekerja yang terpaksa berhenti atau diberhentikan. Berhenti kerana apa? Kerana syarikat tempat dia kerja tutup operasinya. Berhenti kerana apa? Operasi syarikat dikecilkan. Maka mereka diberhentikan. Dan ini semua kesan daripada COVID yang melanda negara dan seluruh dunia. Dan kita lihat bagaimana apabila langkah syaratan yang dibuat oleh Tan Sri Mahyudin bersama dengan rakan-rakannya yang berhasrat untuk menunjukkan bahawa ini adalah satu kerajaan Melayu Islam yang kukuh yang terdiri daripada Melayu tanpa DAP. Tanpa DAP pun mereka bergaduh. Tanpa DAP pun mereka tak boleh duduk ber sama untuk menguruskan negara kita. Ini jelas kepada kita. Buktinya, bilang raya di Melaka masing-masing dengan bendera masing-masing. BN -masing. dengan BN-nya. BN dengan BN-nya. Dan ini jelas kepada kita. Kalau katakan pembangkang tak boleh bersatu, memanglah dan nama pembangkang bila berlaku perpisahan yang begitu, mereka masing-masing. Tetapi di Johor, Alhamdulillah tuan-tuan dan perempuan, Bagaimana saya selaku pengurusi Pakatan Harapan minta mandat kepada Majlis Presiden supaya berilah mandat kepada Pakatan Harapan Johor mengadakan hubungan perbincangan dengan rakan-rakan lain daripada kalangan pembangkang bukan daripada kalangan kerajaan PN dan BN. Dan Alhamdulillah walaupun orang kata kenapa Kenapa keadilan pula pakai logo masing-masing. PH yang terdiri daripada tiga parti hanya amanah dan DAP saja pakai logo PH. Kenapa muda tak nak pakai logo PH. Ini adalah merupakan penangan masing-masing. Kalau kita lihat dalam pilihan raya ke-13. Sebelum wujudnya Pakatan Harapan secara uh, Pakatan Rakyat pada waktu itu. Masing-masing bertanding dalam pilihan raya menggunakan logo masing-masing. Waktu tu PAS. PAS pakai logo PAS. Adilan pakai logo keadilan. DAP pakai logo DAP. Tetapi kita duduk dalam satu coalition. Dalam satu gabungan yang memastikan pilihan raya tidak bertembung sesama kita. Ini yang penting. Apabila berlaku semikah rupa, kita dapat straight fight. Maka kita dapat pada waktu itu beberapa negeri dan kita dapat menjatuhkan majoriti dua per 3 kerajaan di peringkat federal dan di peringkat negeri Johor. Pada waktu itu kita dapat sekurang-kurangnya empat pas dalam 2013 manakala DAP dapat 11 atau 13 dan Keadilan dapat dua kursi. Jadi ini jelas bagi kita tuan-tuan dan -tuan, perempuan. Tuan -tuan, masalah lambang kita ni orang moden, Orang yang maklumat di hujung jari. Tak ada masalah. Yang penting kita kenal siapa musuh kita. Betul tak? Yang penting kita tahu siapa yang mengkhianati mandat rakyat yang telah diberikan dalam pilihan raya 2018 itu. Yang penting kita tahu bahawa PN dan BN adalah kerajaan yang ditubuhkan melalui suatu istilah yang disebut oleh mereka kerajaan tepuk atap. Maknanya bukan mandat daripada rakyat. Ini yang patutnya kita tahu. Kenapa bila mandat bukan daripada rakyat, kita selalu marah? Sebab kita dapat melihat mereka tidak ada perancangan. Mereka tidak ada suatu benda yang nak dikecengahkan untuk rakyat. Pembangunan ke dapur muskali tak ada, tak boleh. Sebab mereka tidak ada satu benda yang nak dipegang. Ada orang kata, oh PH, ya, Pakatan Hancing tak adalah manifesto, tak dapat dilaksanakan, tipu semuanya. Tuan-tuan dan perempuan, dalam keadaan 22 bulan mentadbir, tak cukup pun 2 tahun. Kalau diberikan mandat sampai lima tahun, satu penggal kita laksanakan tanggungjawab sebagai kerajaan, saya yakin dan percaya rakyat apabila berlaku pilihan raya ke-15, mereka akan terus memberikan mandat kepada Pakatan Harapan. Kerana apa? Kerana apa yang telah kita laksanakan sebagai contoh di negeri Johor. Banyak perkara-perkara yang kita dapat laksanakan dan kita telah berikan peruntukan ataupun program, projek khusus untuk rakyat seramai. Apa contohnya? Contohnya tuan-tuan dan puan-puan. UMNO Barisan Nasional Perintah Johor ini daripada tahun 59 sampai 2018. Ada benda-benda yang dibuat kita tak nafikan ada yang baik. Tetapi mereka tak nampak bahawa keperluan ramai rakyat yang tak dapat dengan kekayaan yang ada pada sebuah negeri. Tetapi apabila kita mengambil alih, kita mengadakan 10 tawaran kepada rakyat, kita dapat laksanakan. Saya nak ceritakan kepada tuan-tuan dan puan-puan beberapa daripada 10 itu. Antaranya yang pertama, kita beri kad sehat kepada P40. P40 ini kalau dulu istilah sebelum itu yang terkenal yang Najib beri iaitu BRIM. Beri duit pada banyak. Secara BRIM lah. Orang yang menerima BRIM ini kita kekalkan dengan BRIM tu. Dengan tukar nama. Dan kita beri lagi apa dia? Air percuma 10 meter padu. Kita beri lagi kad sihat. Bagi keluarga RM500 setahun. Bagi individu kita bagi rm ringgit setahun. Dan ini adalah satu perkara ataupun satu kemudahan untuk rakyat secara terus. Mereka dapat mengurangkan beban. Kira anaknya sakit, kira diri dia sendiri sakit. Ini B40. Penerima BRIM ini, kita berikan dua yang telah saya sebut. Iaitu kesehatan dan juga air percuma. Yang ketiga, kita beri apa dia lagi? Kepada kulungan ini. Iaitu takapu luar emas. Mereka yang berusia 60 tahun ke atas, kita daftarkan secara percuma, kerajaan daftarkan, apabila dia meninggal, waris yang dapat peruntukan ataupun diberikan kepada waris tadi seribu ringgit. Dan dalam hal inilah tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan, puan-puan. Peringkat awal kita bajet, susun, kita letakkan bilangan-bilangan dia berapa ramai. Dan tahun kedua kita pertingkatkan penerima-penerima berkenaan. Kat sehat, kita tambahkan lagi jadi 700 orang dalam satu don. Takkan perlu harga emas kita naikkan lagi daripada 200, 300 jadi kepada 500. Ini semua kita buat kerana kita yakin dan percaya hasil daripada pemberian secara ikhlas kerajaan kepada rakyat yang kurang berada ini Allah bagi rezeki. Saya nak bacakan kepada tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan, puan-puan. Bagaimana peningkatan perbelanjaan kerajaan negeri dalam tempoh daripada 2018 sampai 2019 saja. Tahun kita mentadbir. Perbelanjaan kita telah berikan pada tahun 2017 yang dibuat oleh waktu itu Khalid Nordin 100 eh, 1.76 bilion tetapi pada tahun 2019 di bawah kerajaan kita apabila kita ambil alih pada bulan 5 2018 bulan 11 kita buat bajet bajet itu kita letakkan iaitu berjumlah 2.06 bilion Maknanya penambahan sebanyak 296 juta. Ini membuktikan kepada kita bahawa hasil kerajaan negeri bertambah. Walaupun kita belanjakan duit yang pada perkiraan politik orang yang memikirkan tentang keuangan, dia kata ni bazir. Bagi duit, apa bagi air percuma kepada rakyat, bagi kad sehat kepada rakyat, bagi takap keluarga emas kepada rakyat. Seolah-olahnya kita habiskan duit. Tetapi Allah kembalikan. Ini buktinya. Bagaimana pengurusan yang cekap bersih. Dengan kita berjaya melaksanakan projek yang berjumlah 4,446 projek. Yang kalau dikirakan projek-projek ini termasuk yang saya sebut di antaranya. Yang lain itu lagi lah banyak lah. Pembangunan di peringkat desa, pembangunan infrastruktur yang lain-lain. Ini sebagai kerajaan. Kerajaan ini seumpama ayah. Apabila kita berumah tangga, kita tentu menguruskan rumah kita. Sebaik mungkin. Bagaimana kita nak cari duit, bagaimana kita nak gunakan duit. Bagaimana kita nak dapat duit yang baik, yang betul. Dan kita buat perbelanjaan itu cara yang berhemah. Dan juga menepati keandang yang telah ditentukan oleh kerajaan. Sebab itulah tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, laporan audit negara, laporan Ketua Audit Negara pada tahun 2019 melaporkan kerajaan PH berjaya menurunkan hutang awam Kerajaan Johor sebanyak 298 juta atau 57.3% dari keseluruhan hutang sebanyak 520 juta. Ini kesan daripada pentadbiran yang cekap. Kesan daripada pentadbiran yang berintegriti, amanah. Hutang kerajaan negeri yang dibuat oleh UMNO Barisan Nasional dulu dalam tempoh satu tahun kita boleh turunkan daripada 520 juta kepada kita dapat turunkan ataupun kita boleh bayar 298 juta. Ini bukti tindakan membuan. Yang kalau orang kata kita tak pandai mentadbir, yang orang kata PS tak pandai, PS anjing, eh, hey, tengok. Tengok dulu jangan cakap aje. Kita dah buktikan kepada dunia pada hari ini. Benda ni tercatat dan dilaporkan oleh ketua dalam laporan Ketua Audit Negara. Apa lagi tuan-tuan yang telah kita buat? Kalau kita lihat di sini, tabik urus dan tata, tata kelola berintegriti, bebas rasuah, tiada salah guna kuasa. Kerajaan PH berjaya meningkatkan kutipan hasil kerajaan negeri Johor sebanyak 202.3 juta. Sampai tahap macam tu. Kita berjaya bayar hutang. Kita berjaya buat projek-projek untuk rakyat. Dan akhirnya kita dapat pungutan. Tambahan pungutan sebanyak 202.3 juta. Inilah yang dikatakan keberkatan. Apabila kita membantu orang susah, apabila kita membantu anak yatim, apabila kita membantu mereka yang memerlukan, dengan keelasan, Allah bagi rezeki yang datang tanpa kita tahu. Ini keyakinan kita sebagai Pemimpin Islam. Keyakinan kita sebagai pemimpin yang memimpin sebuah kerajaan sepatutnya begitu. Di situlah, tuan-tuan dan perempuan yang dikasih sekalian. Kalau kita lihat pembangunan-pembangunan eh, yang berjaya. Kalau kita lihat di sini, kalau kata di eh, mana Johor pada waktu itu menjadi tarikan pelabur. Pelabur antarabangsa dan pelabur di peringkat domestik yakin dengan kepimpinan Johor pada waktu itu. Sehingga kan kalau kita lihat berapa banyak laburan yang telah datang ke negeri Johor dalam tempoh yang berkenaan. 4.1 bilion sektor perkhidmatan. 3.8 bilion sektor pembuatan. 200 juta sektor pertanian. Dan banyak lagi apabila pelabur datang, membawa membuka perniagaan mereka, industri mereka, maka pada waktu yang sama kita boleh membantu rakyat mengurangkan pengangguran dan memberikan peluang pekerjaan. Di sinilah kelebihan dia. Kenapa ini boleh berlaku? Kerana dalam pilihan raya ke-14 itu kerajaan yang dipimpin oleh PH Negeri Johor. Karena hari ini pilihan raya Negeri Johor, saya cerita tentang Negeri Johor. Kerajaan PH pada waktu itu kita menang dalam keadaan majoriti yang sangat baik. DAP menang 14. Amanah menang 9. Bersatu menang 8. Keadilan menang 5. Jumlah keseluruhannya ada 36 kerusi yang kita menang di peringkat don. Sebab itu pelabur-pelabur melihat. Melihat kesabilan kerajaan yang ada. Dia tahu kerajaan ini mampu. Kerana kerajaan yang ada yang waktu itu melihat tentang kredibilitinya, amanahnya, integritinya dan wibawa untuk memimpin. Ada rancangan ke depan. Sama ada untuk memajukan rakyat pada waktu yang sama memajukan negeri Johor itu sendiri. Ini contoh dan perempuan. Kenapa? Kenapa pada, pada pilihan raya kali ini kita nak pilih yang lain? Saya bagi contoh. Peningkatan, peningkatan peluang pekerjaan pada tahun 2017 sekitar 67% tetapi pada tahun 2019 meningkat kepada 70.3%. Dan mengurangkan pengangguran daripada 3.4% kepada 2.7% pada tahun yang sama. Ini tapi hari ini cuba kita tengok orang yang ada ijazah, orang yang ada diploma apa pekerjaan mereka? Berapa ramai yang ada ijazah tak dapat pekerjaan? Walaupun orang kata, oh ini sekarang ni pandemik, COVID. Eh, kenapa Indonesia, negara jiran, dapat tarik pelabur ke negeri mereka? Dapat pelabur kita yang ada di Malaysia ni lari pergi ke Indonesia. Kenapa? Kerana pelabur-pelabur melihat di negara Indonesia dipimpin oleh pemimpin politik yang mempunyai sifat tegas menentang rasuah. Pemimpin yang memimpin Indonesia, mereka berani bertindak kepada orang yang melakukan rasuah. Tidak ada rasuah. Ini. Sebab itu, kita lihat, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, bagaimana indeks rasuah di peringkat semasa Najib menjadi Perdana Menteri. Indeks rasuah untuk Malaysia berada pada kedudukan 61. Apabila kita mentadbir 2 tahun, sampai 2 tahun. 22 bulan. Dia dah turun kepada 52. Ini satu pencapaian. Itu sebab masyarakat antarabangsa, pelabur-pelabur datang yakin dengan pemimpin yang ada untuk melabur kerana dia tahu hasil pelaburan mereka akan kembali keuntungan kepada mereka. Tetapi pada hari ini, indeks rasuah kembali balik macam dulu. Apa tanya tontonan tuan-tuan dan perempuan? Kalau tak takkan orang-orang muda pembangkit, tangkap Azam Baki. Sampai tahap macam tu, orang yang jaga rasuah, orang yang jaga, yang menjadi pencegah rasuah, tiba-tiba dia yang jadi eh, dituduh sedemikian rupa. Jadi memalukanlah negara kita. Itu tadi kalau kita dengar ceramah yang pertama sebut tentang perbicaraan di Amerika. Allahu Akbar. Rasanya kalau kita boleh terbang ke Amerika, kita, orang tanya, Where you come from? Kita akan cakap, Andon. Malu nak ngaku Malaysia. Sebab apa? Kalau ngaku Malaysia, Oh... Wanita Malaysia. the goods. The girl Malaysia. Boy. kita nak cakap pada orang. Bayangkan macam mana. Rendahnya dia pandang kepada masyarakat kita pada hari ini. Baik itulah tuan-tuan dan perempuan. Akhirnya lah. Saya ni tak nak cakap panjang-panjang. Kan? Panjang-panjang pun. Yang pentingnya. Kita kena ingat. Pilihan raya kali ini bukan pilihan raya untuk setahun. Pilihan raya 2022 tamatnya pada pilihan raya tamatnya pada 2027. 5 tahun. 5 tahun ini gunakanlah kebijaksanaan orang Johor. Bangsa Johor telah berjaya, telah berani buat perubahan dalam pilihan raya ke-14. Dia tak takut nak buat perubahan. Dia berani menunjukkan kepada negeri-negeri lain. Kalau negeri lain boleh buat perubahan, kenapa Johor tak boleh buat? Sedangkan Johor pun hebat. GDT-nya pun hebat kan? Ha. Jadi kalau GDT hebat tak kalah nak pilih pemimpin tak hebat. Kan? Jadi kita kena pilih pemimpin yang beramanah. Pilih pemimpin yang berintegriti. Pilih pemimpin yang ada wawasan masa depan yang jelas. Jadi di sini tuan-tuan dan puan-puan, saya menyeru dan mengajak supaya keluarlah beramai-ramai kita mengundi. Jangan kita fikirkan tentang sesuatu perkara yang belum pasti iaitu eh, COVID memang dah ada di sekitar kita. Eh, tapi Alhamdulillah kalau kita dah inject, eh, kita dah ambil vaksin, dua dos ataupun poster, saya yakin dan percaya ianya menjadi pandemik, eh, endemik kepada uh, suasana yang ada pada hari ini. Maka marilah kita keluar beramai-ramai. Kalau kita pergi pasar raya, kita pergi pasar pagi, pasar mana-mana pasar. Kita akan bertemu dua tiga kali orang yang sama. Tetapi kalau kita pergi mengundi, dia akan ikut SOP. Lalu, dia laluan masuk, laluan keluarnya sangat berbeza. Jadi insya Allah akan selamat kita berada di tempat mengundi. Marilah kita keluar mengundi beramai-ramai pastikan bangsa Johor akan buat perubahan menjadi tunggak perubahan kepada Malaysia halang hasrat apa kumpulan eh ya? kumpulan uh, kelas mahkamah ini ada orang kata kelas mahkamah ada orang kata kelas mencuri wallahu alam saya pun tak berani nak cakap apalah tapi yang pastinya kelas mahkamah ni daripada terus Menjadikan domino Kononnya berlepas Mereka menang Melaka Mereka nak menang pula Johor Eh orang Johor Oi bangsa Johor Bangun Bangun bangkit Betulkan keadaan politik kita Kita bersama Untuk jatuhkan UMNO Barisan Nasional pada kali ini Untuk kali kedua Boleh tidak? Nah, itu yang kita nak InsyaAllah tuan-tuan dan puan-puan Ayo Kita bersama Bangkit Johor bangkit, maju dan bermaruah. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, terima kasih uh, diucapkan uh, kepada ramah kita ya, Cikgu Aminul Huda di atas perkongsian yang cukup bersemangat bermanfaat kepada semua para pengundi. Kepada anda yang berada sama ada di studio ataupun di rumah. Mengikuti siaran ini secara langsung secara live. Ingatlah PRN negeri Johor adalah PRN yang mana Johor merintis undi 18. Peningkatan undi yang tinggi ini memberi ruang kepada anak muda untuk menentukan Siapa yang bakal menjadi YB di tempat anda? Berdasarkan statistik yang dikeluarkan seramai 173,177 orang pengundi berumur 18 ke 20 tahun. Yang mana sebahagian besarnya kaum lelaki, 89,372 orang dan selebihnya kaum wanita. Ada 5 DUN di negeri Johor yang memiliki undi 18 tertinggi. Puteri Wangsa 9.89% bersamaan dengan 11,000 undi anak muda. Kota Iskandar 9.4% daripada jumlah keseluruhan pengundi adalah di kalangan pengundi-pengundi muda. Itiram N40 10.04%. Idun N43 Permas 8.68% dan di Dun Perling N46 7.76%. Ini menggambarkan kepada semua pengundi-pengundi baru yang kali ini menjadi pengundi kali pertama, keluarlah mengundi beramai-ramai. Jangan anda anda rasa anda boring dengan politik tidak keluar mengundi. Ayuh ibu-ibu, bapa-bapa berikanlah semangat kepada anak-anak. Kawan-kawan yang bersemangat untuk keluar mengundi, ajak semua 18, 19 tahun, 20 tahun, anda juga adalah sebahagian pengundi yang bakal menentukan siapa yang bakal mentadbir kerajaan negeri Johor selepas 12 Mac nanti. Akhir kata daripada saya, pengacara majlis pada malam ini, saya mohon kemaafan kerana dua lagi panel kita yang sepatutnya hadir uh, tidak dapat uh, bersama kita pada malam ini. Ingat, bersama Johor Kini setiap malam, rancangan ceramah sempena PRN Negeri Johor. Begitu juga di sebelah petang. Lima setengah. Korak santai. Uh, lontong tetarik. Teruskan bersama kami sepanjang PRN ini. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.